pakar teknikal dari Malaysia dan Singapura akan mengadakan perbincangan mengenai pelaksanaan tata cara sistem pendaratan instrumen ILS di lapangan terbang Seletar. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siew Fook berkata perbincangan itu akan berlangsung Januari tahun depan. We have made our points. We have even come up with a video to explain our position. I think that's very clear. As any other technical considerations and so on, I think I'll leave it to the technical experts from both sides to trash it out. Beliau bercakap dalam sidang media pelancaran kempen perkhidmatan budaya tetamu gembira Tuan Rumah Penyayang Anjuran Malaysia Airports Holding Berhad MBHB di KLIA2. Malaysia membantah cadangan Singapura untuk melaksana ILS di kawasan lapangan terbang Seletar kerana menceroboh kawasan udara negara. Ini dilihat sebagai mencabuli kedaulatan Malaysia dan melanggar standard antarabangsa. Tata cara ILS merupakan alat pandu arah yang digunakan juruterbang sebagai panduan ketika melakukan penerbangan menurun.